pengalaman veteran Komando 69 ataupun VET 69, Datuk Seri Halim Ishak, dalam usaha menyelamatkan 4 rakyat Malaysia yang diculik pada 2016. Ianya tidak semudah yang kita sangka. Bukannya mudah untuk berunding dengan kumpulan bersenjata. Ianya memerlukan kemahiran, keyakinan dan jiwa yang tegar dan berani. Kerana kalau tersilap langkah, nyawa beliau adalah menjadi pertaruhan. Mungkin rakyat Malaysia ramai yang belum tahu, di sebalik pembebasan 4 rakyat Malaysia yang diculik kumpulan Abu Sayyaf pada April 2016, Datuk Seri Haji Halim Haji Ishak, iaitu veteran 69 Komando yang menjadi wira dalam memastikan misi itu berjaya. Nama Pengerusi Malaysia Community Care Foundation, MCCF, Datuk Seri Haji Halim Haji Ishak mungkin agak asing dalam masyarakat. Namun, beliaulah antara orang penting dalam merintis jalan kepada misi pembebasan 4 rakyat Malaysia yang menjadi tawanan Abu Sayyaf pada 2016. Dan di sebalik pembebasan 4 rakyat Malaysia itu, siapakah wira sebenar dalam memastikan misi itu berjaya? Nama Pengerusi Malaysian Community Care Foundation, MCCF, Halim Ishak mungkin agak asing dalam masyarakat. Namun, beliaulah antara perintis penting jalan ke arah membebaskan keempat-empat mangsa culik itu. Berpegang kepada prinsip menyelamat tanpa pertumpahan darah, Halim dan beberapa individu lain memilih untuk berunding dengan pemimpin Barisan Pembebasan Kebangsaan Moro MNLF, Profesor Nur Miswari, bagi mendapatkan bantuan mengesan lokasi tebusan yang diculik kumpulan Abu Sayyaf. Beliau berkata, kunjungan pertama saya berjumpa MNLF adalah pada bulan Februari untuk berbincang misi keamanan di perairan Sabah pada ketika itu. Profesor Nur Miswari ada menerangkan kepada saya tentang perjuangan Islam dan perbezaan mereka dengan Abu Sayyaf. Dan daripada situ baru saya jelas apa itu MNLF dan Abu Sayyaf. Dari situ Profesor sedia untuk membantu dan bekerjasama dengan MCCF. Kata beliau, sebagaimana yang dipetik dari artikel Astro Awani pada 2016, rentetan daripada kes penculikan 4 kelasi rakyat Malaysia pada April 2016, beliau terus menghubungi Jeneral Sufi yang merupakan Jeneral Kanan MNLF untuk mendapatkan respon mengenai kes berkenaan. Beliau telah menjemput saya ke Filipina dan sebelum pergi, saya telah menghubungi Timbalan Perdana Menteri pada ketika itu, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, menyatakan saya akan ke sana dan beliau telah memberi kebenaran dan berharap saya membantu menyelesaikan masalah ini dengan segera, kata bekas anggota Komando 69 itu. Beliau kemudiannya berjumpa dengan Nur Miswari dan memberi peluang kepadanya, memberikan penjelasan dan permintaan untuk membantu membebaskan tebusan berkenaan. Saya telah menyatakan hasrat saya dan saya cakap saya hormati Nur Miswari. Saya mengharapkan kerjasama semua jeneral yang ada. Alhamdulillah, semua jeneral berlapang dada dan mahu membantu. Justru itu 4 jeneral dilantik untuk menyertai misi rundingan dengan kumpulan Abu Sayyaf. Menurutnya, beliau dan yang lain adalah rakyat Malaysia pertama yang dibenarkan masuk ke Kem Banut Indanan, Kepulauan Jolo. Mereka meminta masa 7 ke 10 hari untuk menyelesaikan rundingan dengan kumpulan penculik. Saya telah balik ke Malaysia dahulu dan sehingga akhir bulan saya pergi ke sana lagi. Dan dalam perbincangan saya dapat good signal daripada Jeneral Sufi bahawa tebusan selamat, ujar Halim. Menurut beliau, Nur Miswari telah mengeluarkan amaran kepada penculik bahawa jika kesemua mangsa tidak dibebaskan, mereka dan keluarga masing-masing akan dibunuh. Amaran itu sekaligus menyebabkan kumpulan Abu Sayyaf berkenaan menyerahkan tebusan kepada MNLF dan mereka mendapat pengampunan daripada pemimpin itu, jelas beliau. Sehari kemudian, beliau telah dipanggil Nur Miswari yang memaklumkan bahawa kesemua tebusan rakyat Malaysia itu telah dibebaskan. Saya tanya kenapa tidak pulang sini pihaknya. Beliau cakap tidak boleh sebab masalah kemungkinan berlaku pertempuran dengan pihak tentera sebab perancangan awal kumpulan perunding dengan kumpulan sokongan akan bergerak sekali dan bercadang untuk mengambil tebusan di kem, tegas beliau. Beliau pada masa itu tidak menafikan risiko besar yang terpaksa dihadapinya dalam memastikan rundingan dengan dua pihak itu berjaya.
pada hari pertama semasa saya sampai, berlaku kejadian tembak-menembak di pasar. Semasa saya nak balik, pengarang buku La Tahzan pun kena tembak. Saya berada 300 meter dari kawasan kejadian, tambahnya. Menurut beliau lagi, rundingan yang dibuat MNLF dengan kumpulan Abu Sayyaf berkenaan juga, tidak melibatkan sebarang wang tebusan. Saya mengambil pendekatan berjumpa Nur Miswari dan ia tidak libat keuangan. Profesor Nur Miswari menyarankan kepada saya supaya beritahu keluarga tebusan agar tidak membayar wang tebusan kerana hanya akan dapat menghentikan masalah penculikan berkenaan, katanya lagi. Beliau dalam pada itu turut mengingatkan mana-mana pihak agar memberi kepercayaan penuh kepada polis Diraja Malaysia PDRM jika berdepan dengan ancaman penculikan seumpama itu. Kata beliau lagi pada ketika itu, sesungguhnya menyelesaikan masalah bukan mudah. Saya percaya polis berusaha bersungguh-sungguh. Itu usaha kerajaan dan polis, namun kita tidak boleh menidakkan bahawa ada kekurangannya. Saya yakin ketua polis negara sedang menyiasat perkara itu, tambahnya. Pada ketika itu, adik-beradik Wong Tek Kang, Wong Tek Chi, sepupu mereka Johnny Lau Jung Hing dan seorang lagi anak kapal Bot Tunda Wong Hung Sing adalah empat rakyat Malaysia yang telah dibebaskan oleh penculik Abu Sayyaf selepas diculik di perairan Pulau Ligitan berhampiran sempurna pada 1 April 2016. Saya mengambil pendekatan untuk terus jumpa Nur Miswari. Sebab apa? Sebab ini saya tahu ini tak akan menyelesaikan masalah, akan menggunakan kewangan, menyebabkan kewangan. Jadi saya terus dengan Nur Miswari. Dan Prof. Nur Miswari juga ada menyarankan kepada saya. Dia kata, "Brother, can you please tell the family I heard the police is, Malaysian police is already here." Dia kata, "Can you ask them to go back?" Kata, "And even the family, don't pay ransom." "No, no ransom. No. Because when your government keep paying ransom, it won't stop this incident." Kata, itu yang Prof. Miswari beritahu saya.